Hai semua anak-anak teacher, sihat tak? Okey, untuk tugasan hari ni, teacher nak anak-anak lukis. Selalu kita lukis atas kertas kan? Okey, hari ni kita nak lukis dekat dalam handphone. Nak tak lukis? Okey, kita suruh mak dengan ayah install apps. Okey, jom tengok macam mana teacher nak buat. Okey, mula-mula kita buka App Store. Kita type Doodle. Okey. Lepas tu kita carilah yang mana yang berkenan. Okey, macam teacher suka Joy Doodle. Okey. Tunggu sampai dia dah install. Lepas tu kita buka apps tu. Okey, mula-mula kita ambil berus. Lepas tu lukislah muka, mata, hidung, mulut, telinga, rambut. Lepas tu leher. Lepas tu teacher lukis baju. Okey, lepas tu lukis seluar pula. Okey, dah siap dah. Lepas tu kita lukis jari. Lepas tu nampak macam simple pula baju ni. Okey, teacher letak butang lah. Alamak, tersalah pula. Okey, dah siap dah baju. Tapi macam lelaki lah pula. Okey, teacher tambah rambut lah. Baru nampak macam girl sikit. Cantik tak? Okey, lepas tu kita tekan play. Okey, play ni dia tunjuk balik lah macam mana kita lukis tadi. Tengok tu. Ini yang teacher lukis tadi. Nampak tak? Wow. Okey, lepas tu kita save apa yang kita lukis tadi. Lepas tu bolehlah bagi kat teacher. Okey semua, bye.